Plus Malaysia Berhad Plus menandatangani memorandum persefahaman bersama Petronas Dagangan Berhad bagi membangunkan stesen hibrid komersial yang pertama di Dilebuh Raya. Kerjasama strategik itu merupakan salah satu projek berimpak tinggi yang memberi manfaat kepada kesejahteraan rakyat khususnya pengguna Dilebuh Raya. Ketua Setiausaha Kementerian Kerja Raya Datuk Sri Hasnul Zamzam Ahmad berkata, dengan wujudnya stesen super hibrid, pengguna yang menggunakan Dilebuh Raya bakal menikmati perjalanan lebih selesa dengan pelbagai pilihan sepanjang perjalanan masing-masing. Stesen super hybrid itu bakal menyediakan perkhidmatan mobiliti menyeluruh seperti stesen petrol dan diesel berskala besar, termasuk stesen pengecasan pantas DCFC untuk pengguna kenderaan elektrik EV. Selain menyediakan kemudahan-kemudahan awam yang lebih selesa, perkhidmatan runcit serta ruang makanan.